Assalamualaikum, my name is Fatin Nur Amali. Number in this is 5. Currently at 3:55, I'm clocking out, clocking in at, on 9 November. My name is Amali, I'm number 2 on the list, clocking in for class 6301 at 3:56 PM on 9 November 2. Zaini, clock in at 4 PM. Number in this is 38. Assalamualaikum, my name is Nazmi Minasi. Name on the list, 19, clocking in at 3:57. Assalamualaikum, my name is Muhammad Shazam Fikri bin Zahran, number 18 in the list, clock in at 3:58 PM on 9 November 2020. Assalamualaikum, my name is Muhammad Haris Shahadri, number 50 on the list, and clock in 3:58 PM on 9 November 2020. Thank you, sir. Assalamualaikum, nama Ahmad Khairul Aiman, clock in at 3:58. Name list number 1. Denis Fidaus, number 13 on the list, clocking in at 4 PM on November 9. Hi, my name is Muhammad Amir Fahmi, clocking in, number 10, clocking in at 3:59, 9 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Number 28, Tuan Muhammad Imran bin Tuan Syed Qadi. Clock in at 3:59 at 9 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nur Akila binti Muhammad Sharif, number 21 in the list. Clock in at 4 PM on 9 November 2020. Assalamualaikum. My name is Nur Salwa Dalenti. I'm number 24 in the list. Clock in at 9 November at 4 PM. Thank you. Clock in 6301 at 9 November on Monday at 4 PM. My name is Ratu Shamimi bin Dabiraza. I am the number 26. Clock in at 4 PM. My name is Rashika Wahid. My number list is 123 on Monday, 9 November 2020. Assalamualaikum. My name is Siti Mona Aisha bin Tashim. My number in the list 27. Clock in 4 PM, 9 November 2020. My name is Amir Shamim Hussein, number 4 on the list, clock in at 4:01 PM on 9 November 2020. Assalamualaikum, my name is Muhammad Arif Hamidan bin Iskun. I am number 12 on the list and I clock in at 4:02 PM. Number 8, Muhammad Reza bin Muhammad Rafi, clock in at 4:02 PM at 9 November 2020. Clocking in at 4:04 PM on 9 November 2020. My name is Mazin Natasha, number 7 in the list. Assalamualaikum, my name is Muhammad Fadi Hakim bin Ahmad Ali, number 9 in the list. Clocking in at 4:05 PM on 9 November. Thank you. Clocking in at 4:04 PM, 9 November, number 22, Nivea Namiti Mazlin. Assalamualaikum, Muhammad Ismail, number 6 in the list, clock in at 6 PM, 9 November 2020. Assalamualaikum, my name is Wanor Aini, my number is 29. Clock in at 4:06 PM on 9 November 2020. Assalamualaikum, my name is Muhammad Abdul Minin, DM Zaini, number 40 in this. Clock in at 4:09 PM on 9 November 2020. Thank you, sir.
Assalamualaikum, my name is Muhammad Hakim. Log in at 4:09 PM. Number 16 in this. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Anwar bin Muhammad Rasman. Nombor 11, drop in call 4:09 PM, 9 November 2020. Assalamualaikum, my name is Nur Sutia Arisha binti Nur Hisham. I am 20 in the list. Working in CSC201 at 4:09 PM on 9 November. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. So, alhamdulillah kita dah arrive ke week 5, maksudnya dah sebulan dah kan. Okay, so untuk week 5 saya dah cover sampai chapter 4 lah. Dan chapter 4 daripada video daripada Miss Najwa, combo box dengan list box. Right, so tapi jangan sonok ni kan, sebab kita kena kena check balik kita punya syllabus, is it on track or not. Okay, okay, jom saya share sekali lagi screen. Alright, so ni adalah saya kita punya lesson plan.
Okay, siapa jumpa benda ni dekat dekat Moodle? Ada jumpa. Ah, ada jumpa. Saya dah sembunyi kan. Macam mana boleh jumpa? Tak, before-before ni. Saya download. Ah, before ni. Yang dalam dalam Moodle jumpa tak? Yang dalam Moodle jumpa tak? Tak jumpa kat Moodle dekat mana? Okay, tak, kat tak Moodle. jumpa. Dekat atas sekali announcement. Ada tak announcement? Saya sembunyi kat situ. Ingatkan kamu jumpa kat situ. Asyaan kan kamu boleh cari jumpa. Alright. Okay. Tadi dengan kelas sebelah pun saya dah check. Kalau kamu nak tengok dia punya apa nama, yang mana sama dengan Teams ataupun tak. So kamu boleh tengok recording yang kelas sebelah lah. Kelas 3C. Alright. Kelas junior kamu kan. Alright. Okay. So kita minggu kelima. Supposed to be supposed to be menu sub procedure and sub function. Betul? Okay. So yang Mr. Spock and video chapter 4 tu sebenarnya adalah yang ini kan, Mr. Spock kan? List box dengan promo box kan? Okay, okay, okay. So untuk chapter 4 ada 2 minggu sebenarnya kan? Decision and condition. Tapi tak apa, kita dah masuk menu sub procedure and sub function. Saya dah letak sekali benda tu dekat dekat Moodle lah. Kamu jumpa dia punya slide dah kan? Tak apa, saya kita tengok sekali. Okay, ada soalan tentang daripada video tadi? Dashboard, combo box. Padahal kamu dah buat dah kan, lab kan? Tak ada masalah pun. Benda kemudian kamu explore dulu kan. Okay. So kalau tak ada, ada. Kalau ada, beritahu. Tak apa, boleh interrupt saja. So kita tengok yang next. Lab pula. Okay, lab. Aktiviti kita ada 1, 2, 3, 4 lab. Okay, semua lab kita dah cover kan? 4 lab tu. Yang last tu kita ada dialog buat kan? Yang ada error kan? Okay. And then ada core function kan? Lab 4. Okay, betul lah. Nested if, nested if. If dengan nested is, kalau dalam lesson plan ni lab 3 tapi kita bawa dia pergi ke lab 4, betul tak? Sebab lab 1 kita ringan-ringan je kan? Lab 1 kita ringan, so maksud kita pecahkan bagian ni. Okay, and then data type formatting calculation lah. Calculation kita dah buat. Lab, calculation lab apa? Lab 3 lah. Calculate discount. Lab 3. Lab 1, lab 2 yang ni lah. Yang simple-simple kan. Right. 1, 2, 3, 4. 4 dah cover. Cantik lah tu. 1, 2, 3, 4. Dia pun sama 4. Kita on the track balik lah. Alhamdulillah. Okay, untuk minggu ni tak ada lab 5. Minggu ni sampai minggu depan kan. Lab 6 tak ada lab 5. Betul tak? So kita bagi, saya dah bagi dekat Moodle tu apa nama? Assignment project, project individual assignment kan? Individual assignment. Okay. So kamu buat yang tu lah. Individual punya ni. So dia cover variable, constant, calculation, decision condition, menu, sub procedure and sub function. So ini kita tengok sikit menu yang daripada
saya share dalam dalam muda tu yang ni kan. Jumpa tak? Okey, jangan terkejut dia tulis chapter 6 ha. Okey, jangan terkejut dia tulis chapter 6. Because saya dah rename dia sebagai yang chapter 6 ni dalam kurungan. Ha, nampak tak? Yang chapter 6 ni dalam kurungan. Okey, daripada slide asal dia Hoisington chapter 6. Jadi A. So kita tak boleh nak rename apa nama semua sekali lah pasal dia kan PDF kan. Bila klik dia akan keluar nampak chapter 6 lah. Tapi chapter 6 untuk buku ni. Buku Hoisington ni. Alright. So untuk syllabus kita CSC 301 chapter 4 and 5. Okay. Chapter 4 and 5. Mana chapter 4 and 5 tadi? Alright. Chapter 4 and 5. 4 and 5. 1, 2, 3, 4. Empat je, lima bukan lima lah. Alah, saya, sebab saya tengok sini. Ini pun dia lari sikit. Okay, yang sepatutnya kita tengok adalah sebab memang dia lari. Okay, untuk mengelakkan kekeliruan tu, kita better kita tengok yang UiTM punya lah. Yang real one. Ajak sebelum-sebelum ni. Siapa ingat dia punya address dia apa? Mana nak pergi, nak pergi ke sini ke? Ha. Okey. Siapa ingat address dia apa? Saya ingat Ames. Ya, Ames. Kamu Ames kan? Ames. Academic apa tu? IMS. Management System juga kan? .uitm.edu.my. Okay, singkatan untuk apa aim ni? Saya pun tak tahu kan. Dia tulis ni UiTM Curriculum Management. Haa kan, Curriculum Management C tak ada pun. Okay, apa ni? Dia lari pergi sebelah pula. Tak ilah, tak ilah. Kau jadi gitu lah. Alah. Okay. So dia punya, kamu tengok form dia. Dah lah tak ada. Okay, kita nak jadi juri pula kan. Tak ada button nak tekan okay nampak. Kan. So kamu kena elakkan lah benda ni daripada kat form kamu. UB kamu. Kenalah ada satu button okay. Simple je nampak button kan. Alah. Nak kena tekan enter pula kan. Okay, aims.uitm.my. So yang ni yang paling betul lah. Okay, sebab chapter 4 dengan 5 tak sama dengan lesson plan kita. Okay, so that's why saya come out dengan solution dia adalah Moodle untuk selaraskan. Mana Moodle kita? Oh, dah hilang model dia. Okay. Ha, kat sini saya ikut chapter syllabus daripada yang teams tu. Kan? Yang ini pun saya dah betulkan ikut yang aim tu. Sebab kalau ikut lesson plan lagi banyak ni. Ni lagi banyak. Kamu tengok video yang kelas sebelah tu memang sebelum ni saya tulis, saya edit lah. Live edit yang ni. Kan. Okay. So kesimpulan kita week 5. Individual assignment hari ni. Video chapter 4 sini. And then kita punya chapter 4 yang ikut lesson plan yang ni kan. Alright. Lesson plan lah. Lesson plan chapter 4 sini. Tapi masalah chapter 4 dia apa? Tengok lesson plan. Sekejap. Satu, dua, tiga, empat.
Okey, yang ni minggu kelima. Okey, saya boleh turunkan dia ke minggu kelima. Tak, sebab dia chapter 3 2 minggu kan. Okey, saya terlepas pandang yang tu. Chapter 3 decision and condition tu 2 minggu punya. 2 minggu sini. Saya boleh perasan yang ni 2 minggu, saya tak boleh perasan yang ni 2 minggu. So, saya betulkan tempat kita on the track, pergi masuk ke minggu kelima. Mana? Alright. So, masukkan dia ke minggu kelima. Nanti kelas 11 terkejut tengok. Cuma sekejap ke sana, sekejap sini kan. Okay. Lepas pula, kena tengok balik video kamu pula. Kan? Okay, macam nak tengok video kelas pula dekat sini kan. Nah, recording dekat sini. Kan, recording saya dekat sini. Recording kelas kamu dengan recording kelas sebelah. So yang untuk minggu ni saya tak masuk lagi lah. Benda tu duduk dalam dalam Webex. Hari ni saya buat Webex, kenapa? Kenapa meninggalkan Meet? Kita dah 2 minggu Google Meet kan, 2 minggu. Minggu week ketiga Google Meet, minggu keempat Google Meet, hari ni Webex balik. Kerana Google Meet saya tengok dia apa nama 720p saja. Kan? Kalau Webex dia boleh rekod 1080p kan. So kalau kata slide tu nampak nampak jelas sikit lah. Okay. So sini. Klik. Dan saya masukkan. Nampak? Saya 301 chapter 4 and 5. Kan? Chapter 4 and 5 ikut silibus dalam AIMS. Nampak tak? Okay. So. Dah ada lah. Lupa. Dah ada, buka je lah. Ni kan. Okay. Tengok in pun chapter 6 loop structure. Okay. So kat sini ada menu. Menu untuk nak buat input box, list box. Kan? Dari tadi ada list box, combo box kan? And then nak add a background image. Yang ini saya rasa ini kamu paling handal kan? Kan? Ini memang kamu faham dah. Anda memang cantik-cantik saya tengok kan. But background cantik-cantik. Okay. Understand the use of counter and equalizer. Yang ni understand the use of compound operator. Yang ni bab calculation yang sebelum ni pun cover pada dalam slide ni. Okay. So yang chapter 5 kat next slide. Slide nombor 3. Third page. Okay, so ada 4 dengan do next. Dulu. Macam mana ni? Mana? Haa ni kan. Nampak? List dan loop. Okay. List box and combo box. Nampak tak? List box and combo box. Dalam chapter 4 jadi chapter 5. Nampak tak? Yang YouTube kamu tengok kan? Padahal kita patutnya kita dah terlewat ni list box and combo box. Betul lah. Kamu tengok dah YouTube tadi? Tengok. Tajuk dia apa? Tengok. List box combo box. Nampak kan? Nampak? Dia orang dah Evan kat sini. Okay. Evan kat sini. Tak apa. So saya tunjuklah sikit yang menu dengan submenu. Yang tu tak ada video kan. Buat menu eh. Okay, list box, combo box and then loop. Looping kan? Looping pun dekat dekat chapter 5. Nampak tak? Do loop for next. Okay, do loop for next. So kalau kita ada condition if else pun dia ada nama apa? Nested
kalau kita ada nested if, dia pun ada nested loop juga. Okay, loop nama lain panggil apa? Iteration lah. Kena nak buat infinite loop, prime a loop and then validate data. And then ada lagi, nampak? Nested loop, select the best type of loop, debug using data type and breakpoint, publish finish application using click one. Ini chapter 5, chapter 5. Okay, so introduction dia pun pasal chapter 5, pasal loop tadi kan? Betul tak sini? Dia cerita pasal condition ada true. If S lah, if S. If 1 maksud dia apa? If 1? True. Nah, if 1 maksudnya true lah. Dia akan laksanakan lah. Kan? So, dia akan laksanakan terus lah. If 1. Right? If 0, dia ambil yang S lah. Kalau if 0, dia ambil yang S. Ataupun not true lah. False. Betul. Okay, so sama juga macam condition, so dia ada apa nama repeating, kita panggil sebagai loop ataupun iteration. So yang ni bab introduction tentang loop. So yang kita nak pergi ni, chapter 4 kita dalam syllabus adalah menu. Okay, so soalan saya, apa menu makan tengah hari kamu tadi? Lemak. Sepedas. Makan pedas ni. Lemak lagi. Oh, ikan keli sedap. Oh, ikan keli salah ke? Goreng-goreng. Goreng. Goreng makan kan gicap je. Okay. So sebut menu, semua orang tahu lah menu. Tambah-tambah menu masakan kan. Menu makanan. Yang, yang ni kita dalam review kita panggil menu strip. Okay, menu strip, kita ada menu bar. Okay, menu bar is a strip across the top of window that contains one or more menu name. So, menu adalah a group of command or items presented in a list. Oh, boleh klik sini. Okay, panjang. Okay, with a window form object, open in the Visual Studio window, scroll in the toolbox to display the menu and toolbox. Grid yang dikatakan is not open. Tap or click the expand icon, the right pointing triangle next to the menus and toolbar category name. Drag the menu strip.net component to the window form object. Release the object with the menu strip object selected. Scroll in the properties window until the name property is visible. Change the menu strip object name to MNU. MNU, kamu letak MENU terus lah. Kan? Ni macam dia pop-up 3 je kan. Menu MENU lah, menu fitness. Ini cara nak buat. Ada tips kat sini, kita boleh guna hotkey. Pernah pakai hotkey? Siapa pernah pakai hotkey alternate F4? Sila tekan. Jangan tekan lah, saya tanya aje. Saya tekan alternate F4 pula. Kan, habis keluar daripada Webex pula kan. Siapa yang tak tahu tu, dia tak tahulah alternate F4 tu apa kan. Kadang kalau saya mengajar dalam kelas lah, sir nak save apa, saya cakap alternate F4, dia pun alternate F4 lah. Alternate F4 N cakap dia, alternate F4 tekan N lepas tu kan, buat balik. Save pun tanya saya kan. Kadang saya jawab je ni, dia orang tanya nak save tak sir? Saya kata tak payah save. Kamu renung je button save tu, gambar disket tu, dia akan auto save. Macam tu lah. Renung lama-lama dia akan auto save. Tak jaya kamu buat. Okay. So kat sini kecil sangat lah. View menu item C is undefined. Lepas tu kat sini dia punya properties dia. Properties. Dia plural dengan singular dengan plural je kan. And then untuk view, code view dia kan, view code, event handler lah. Okay, letak close procedure.
Okay, insert standard item for Arduino Visual Basic 2017 contains an action tag that allow you to create a full standard menu bar commonly provided in Windows program. Okay, so kita dah pakai 2019, dia pakai yang ni lah. Kalau WBC tak ada lah, tak ada yang standard ni. Okay, so nama dia kita panggil dia sebagai smart action. Action tag provide a way for you to specify a set of action we call as a smart action. So kita ada menu strip .NET component. Nah, daripada nama Windows form object, click the action tag under menu strip. Okay, cara dia lah. Macam nak insert standard item for a menu. Okay, ini contoh dia buat a standard menu. Standard menu ada apa? File, edit, tool, help, kan? Dalam tu ada file, new, save, save as, menu, menu, kan? So boleh buat. Habis, ada. Ni input box. Habis lah, menu habis lah. Okay. Ada soalan tentang menu? Kalau kita tak nak pakai file macam depan tu, ada file kan? File, tools, boleh tak? Kita nak custom made menu kita, tak ada ada file. Boleh. Kan? Kalau boleh nanti kamu tunjukkan lah. Tapi kita tak ada lab 5 tadi kan? Nah, tak apa, kamu boleh tunjuk dekat single. Individual single pula, individual assignment ni kan kecil je ni, file menu. Okay, file menu, menu bar. Okay, so kat sini dekat sini untuk, tapi ada juga file, edit, view, sign, windows, help, ada kan menu untuk Acrobat Reader. So input box, okay, habis menu, input box, function display a dialog box that consists of message asking for input. Okay, bila sebut dialog box, kamu dah terror lah. Kan, skip. Kan, input box, boleh dekat dialog box kita boleh letak input box kan. Selalu macam ni kita nampak macam error kan. Tapi tak apa, boleh guna. Right. Display dekat input box, input dekat input box. And then list box dah pergi ke yang YouTube tadi kan. List box. Combo box ada tak? List box. Ada combo box ada. List box, combo box. Tapi dalam video ada. Okay. And then saya cepat-cepat background. Background pun tak payahlah. Background kamu paling pakar sekali kan. Background. Okay. Boleh tak kamu try lepas ni background kamu bergerak-gerak macam video, boleh kan? Jangan letak video movie ke, je 2 jam je baru habis kan. Video background bergerak-gerak sikit dah. Pandai? Boleh tak? Possible kita buat? Tukar picture dengan video, boleh ke? Tak try kan? Ha, nanti balik try. Balik try apa? Kamu kat rumah dah? Alah. Macam kat kelas buat. Ha? Okay. So, background. Nah. And then, counter, accumulator, counter, compound kita dah buat dalam waktu buat account kan, buat apa? Calculation kan? Pandai lah ni. Habis. Masuk ke loop pula. Okay. Loop. Loop dah masuk chapter lain lah kan? Loop dah masuk chapter lain. So kita kongsi separuh je lah. Tak sampai separuh. 29 lah. 29. Kan? Lepas tu banyak ni. Loop. Next chapter. Loop ada nama loop dengan nested loop lagi kan. Ada soalan? Sir, nota tu dalam
Benda dia. Data ni saya ambil dekat sini. Mana saya punya file? Sini. Oh, tengok cik, saya dah pindah ke week 5 kan? Haa, week ni kan? Refresh balik, kamu punya muda. So, tadi ada individu dengan YouTube je kan? So, klik je dekat ni. Sini. So, yang ni saya follow, yang follow dekat Teams. Senang. Kita ada banyak sangat version. Kan? YouTube pula dah pergi ke chapter 5 dah, dia tak sedar tu kan. Habis minggu ni dia buat apa lah? Mungkin dia ambil half-half lah kan. Yang ada sini. Okay. So sebelum clock out, kamu tunjuk kamu punya ni lah. Kamu kena klik baru dia akan tanda right kan. Kan. Kamu kena masuk baru dia akan tanda right. Yang ada tanda dot-dot-dot ni dia akan, kamu kena masuk baru dia akan. Ni yang tak ada tanda kamu boleh write sendiri lah. Maksudnya tak apa panggil apa? Tak compulsory lah. Yalah, takkan kamu nak tengok recording kelas pula kan. So kamu boleh skip, tekan write je lah. Alright. Eh, saya tak tekan share kan. Sekali. Sorry. Cakap saja. Alright. Saya tutup ni. Ya. Turn editing off. Okay, ha, kat sini chapter 1, chapter 2, chapter 4 dah ada button ni. Yang ni manual lah, manually kamu boleh kena tanda tick. Manual, dah ambil file. Ha, yang lain-lain manual, ada yang auto ni macam YouTube ni. So kamu kena klik link dia baru dia auto write. Okay, boleh. So kamu tanda, then tengok kamu, saya nak tengok kamu punya progress, screenshot kamu punya progress dekat Telegram. Siapa yang dah screenshot boleh clock out lah. So itu saja daripada saya minggu ni. Okay. Oh, nanti lah introduce assignment. Sikit sebab kita tak ada lab 5 tak ada kan minggu ni kan. Ini kita ganti dengan individual assignment. Okay. Jangan balik lagi. Ini. Okay, kita ada Azwan Automotive perform routine maintenance service. So, dia dalam bentuk study case. Kena baca dan faham. Kan? Okay. So, yang dia nak suruh buat macam ni. Alah, sikit je ni kan. Kamu buat lagi dahsyat kan. Okay. And then, function-function yang kena buat, dia dah ada standard lah. Kamu buat yang ni lah. Right. And then nama-nama button clear kan ada tu je. And then ada input validation. So validation macam biasalah, kalau error keluarkan dialog box. Okay, and then select menu to set the output labels for color. Right, saja. Yang ni tak ada, minggu ni tak ada lab, beli 5 yang inilah. So, presentation macam biasa, hari Rabu, Wednesday, presentation lab 1, 2, 3, 4. So, siapa yang dah siap, boleh present semua. Lab ni 2 minggu kan? Minggu ni minggu depan. So, kita tak ada lab 2 minggu, so kita ganti dengan ni individual assignment ni. Okay. Itu saja. Soalan. Clear tak ni? Dapat tak? Tak dapat, kamu ulang baliklah tengok YouTube, nanti saya letak dia punya recordingan. Okay, itu saja daripada saya. Thank you for your time. Sebelum dismiss, screenshot kamu punya Moodle progress. Kan berapa persen. Kelas sebelah tadi ada seorang je yang 100%. Right. Right. Itu sahaja. So kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surah tawbah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'adzim. Assalamualaikum.
Amir, Amir. Welcome, welcome. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Welcome.